kepada guru-guru Tabika Kemas yang telah selesai membuat kursus pendidikan awal kanak-kanak dalam yang tempoh 3 bulan. Guru-guru ini sudah mempunyai diploma, jadi untuk menambah nilai ataupun mempertingkatkan kemahiran, Kemas panggil balik untuk menambahkan kursus selama 3 bulan. Dan daripada seluruh tadika Kemas, kita ada 10,833 sekolah Kemas ataupun pengajian Kemas, dan 544 adalah Tasker. Jadi ini sebahagian daripada guru-guru lah yang ada di sekolah Kemas. Dan seperti mana yang kita tengok tadi, Kemas juga telah mendapat anugerah Trusted Brand of the Year 2020 dalam kategori pusat pembelajaran prasekolah pilihan pengguna di Malaysia. Yang ini diberi oleh Reader's Digest lah. Reader's Digest dah bagi kepada Tabika Kemas yang setara dengan tabika-tabika lain lah. Jadi pada saya lah, pendidikan awal kanak-kanak ni, especially bagi penduduk di luar bandar yang tak banyak pilihan, jadi mereka telah menjadikan Kemas sebagai tempat di mana mereka menghantar anak-anak untuk belajar. Jadi apa yang kita perlu buat sekarang ni, kita kena tambahkan kemahiran para guru yang ada di sekolah-sekolah ni. Cara nak tambah tu, short course lah. Bawa short course 3 bulan, bawa short course 3 bulan, jadi tambah. Mereka dah ada apa nama kemahiran dah sebab mereka ada diploma. Mereka dah ada diploma. Jadi hari ini ada lebih kurang 418 pelatih lah yang berjaya dalam mendapat sedia kursus ni. Jadi ini adalah satu usaha untuk penambahbaikan kepada tadika sekolah, tadika Kemas di luar bandar.